السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا ربي يسر ولا تعسر ربي أتمم بالخير الحمد لله Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dengan keizinan dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala kita diberikan kesempatan bersama-sama kita, kita berada dalam majlis ilmu pada malam ini. Mudah-mudahan dengan masalah apa yang diberikan oleh Allah pada malam ini kita dapat manfaatkan dengan baik dengan majlis ilmu dengan ilmu dan amalan insya-Allah. Malam ni dan saya pun uh, Agak lepas-lepas raya ni, banyak di mana-mana saya pergi, saya banyak menceritakan tentang uh, ibadah korban. Uh, sebab kalau cerita ibadah korban, pelaksanaan ibadah korban lewat-lewat, orang dah tak lewat. Orang dah timbul kesedaran tapi orang tak lewat. Jadi pada malam ni, tajuk kita cerita tentang uh, pelaksanaan ibadah korban. Uh, apa cerita, cerita tentang apa yang perlu kita faham secara asasnya tentang Uh, tentang ibadah korban. Tuan, tuan Allah Subhanahu wa taala berfirman kalau saya cerita ayat surah As-Saffat ayat 100 sehingga ayat 111 panjang cerita Allah Taala cerita tentang bagaimana uh, hukum hakam asai awal pelaksanaan ibadah korban. cerita daripada Nabi Allah Ibrahim Nabi Allah Ismail alaihi Cukuplah saya kalau saya boleh katakan tentang uh, tentang pelaksanaan ibadah korban ini dari bosh itu. Itu cukup saya katakan tentang pelaksanaan ibadah korban ini uh, dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala yang selalu kita diperdengarkan ayat ataupun surah yang pendek antara surah yang terpendek dalam Al Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman A'ud bil rajim Inna a'antina kal kawthar kata Allah. Inna sesungguhnya kami, kata Allah. A'atainaka, kami berikan kepada kamu. Asyai ayat ini turun pada Nabi Muhammad. Dhamir, mukhatab. Ka itu kena pada satu orang, Nabi Muhammad. Tetapi ada kaedah di dalam ilmu, Ulumul quran usul tafsir. Al-ibratu bi'umumil lafzi la bi khususi sabah. Walaupun ayat itu awal turun pada Nabi Muhammad tapi merujuk kepada semua orang. Dan domir tu ataupun ganti nama ke kamu satu orang tu merujuk secara individu tetapi kepada seluruh umat manusia. Ke tu mana ya? Kami berikan pada kamu nikmat yang banyak. Kamu nikmat yang banyak. Kamu nikmat yang banyak. memberikan pengertian macam Tuhan nak abang kat tiap-tiap orang ni. Ah, eh? lalu begitu. Aku bagi kat kamu ni semua ni, kamu, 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 kamu ni, nikmat yang banyak. Dan memang banyak pun nikmat Tuhan bagi kat kita. Sampai Tuhan kata dalam satu ayat, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak hitung nikmat yang Allah berikan kepada kamu, kamu tak akan mampu menghitung nikmat Tuhan bagi. Dalam banyak-banyak nikmat yang Allah bagi kepada kita, antara nikmat yang kecil-kecil, oh nikmat besar dengan cerita lah. Nekmat nah, boleh lahir mai sebagai satu orang Islam. Dan tuan-tuan cuba bayangkan. Cuba bayangkan. Kalau kita beranak-beranak, mak bapak kita akan pihak. Mak kita bukan Islam, bapak kita bukan Islam. Siapa kita di saat ni? Kemungkinan kita adalah orang bukan Islam. Ha, duk sembah berhala pula tu. Kita dengan kita, kita kali duk guling. Duk sembah berhala, duk angguk-angguk, giling-giling, tunduk-tunduk. Maknanya syukur banyak pada Allah, beranak-beranak, mak bapak kita Islam, Alhamdulillah lah. Hari ini boleh main surau, boleh main masjid, boleh pergi semayang, boleh dengar kuliah, boleh dengar ceramah, boleh duduk mengaji, boleh duduk faham agama, boleh duduk buat faham, boleh duduk amai hukum hakam agama. Alhamdulillah lah. Saya tuan-tuan tengok gelap-gelap ni, tuan-tuan dengan -tuan, duit ingat kata saya ni Hindu, kapi, amsu Islam. Sila-sila tu nenek moyang saya lebih awal masuk Islam daripada tu nenek moyang tuan-tuan. Walaupun saya Tok Nenek Moyang saya mungkin Tok Wan saya main daripada India apa semua. Setakat saya tanya ni dia kata tu kenal keturunan kami semua Islam. Sebab dulu ada kes-kes ya. -kes, eh? Lepas kata apa dia ni pun dulu dia pun bukan Islam masuk Islam. Oi, Ustaz mana? Ustaz mana ni? Kok dia silap dengan Ustaz? Syamugam tu kan? Syah tu dia mu'alaf lah. Dia bukan Islam masuk Islam okay, apa -apa lah. Okey tak apalah dapat idea. Tapi mungkin dia tu orang bukan saya keturunan saya, bapa saya, tok saya, tok nenek moyang saya Islam. Alhamdulillah. Dah ya? kalau ditanya tanya kampung bapa saya di India apa bala semua tu, semua orang Islam. Mak saya pun orang Islam. Alhamdulillah walaupun gelak-gelak lebih-lebih kurang kan. Gelak tak semestinya kan Sejarah kita di Malaysia ni pun sebelum Islam eh kita pula agama lain. Orang Melayu sebelum kedatangan Islam, sejarah menunjukkan suatu ketika dulu kita beragama lain pada Islam. Tak sebut, is, tak sebut lah. Tapi Alhamdulillah, hari ini, tu sudah cerita orang lain, kita hari ini dilahirkan sebagai orang Islam. Maka tu satu nikmat yang juga besar. Nikmat Islam, nikmat iman, nikmat ilmu, Tu cerita nikmat habis-habisan. -habis. Kita cerita nikmat kecil-kecil. Nikmat bulu roma. Kau tengok bulu roma tu tuan-tuan. Ada ke tak ada? Ada. Walaupun sengah orang kulit-kulit nampak licin Dia bulu apa pun tak ada. Sebenarnya ada bulu tu halus. Nama dia bulu roma. Nikmat bulu roma saja pun. Ya Allah. Kajian menunjukkan bahawa manusia. Kalau ni kajian lah. Allah Alam kajian tu betul lah kot. Kajian menunjukkan bahawa manusia kalau dia buang semua bulu dalam badan dia, cukup habis semua bulu. Dengan bulu-bulu roma ni semua cukup habis lincin. Maka orang ni, dia akan demam. Dia akan demam. Rupanya bulu roma saja berfungsi bagi maintain suhu badan. Bila bulu roma tak ada, dia jadi tak boleh nak maintain bulu apa ni suhu badan. Sekejap dia rasa seram sejuk. Sekejap dia rasa nak demam, tak demam. Oi, bulu roma. Tak payah cerita lah. Nikmat mata boleh tengok, telinga boleh dengar. Oh, tak payah cerita. Duk Pi mengajak sengah-sengah tempat ada. Mak Haji, Mak Haji, Pak Haji, Haji, Haji ni pakai telinga. Pada telinga tak dengar kan? Pakai alat tu. Allah dia kata, Rimmah Ustaz. oi. Dengar tak dengar, dengar tak dengar. Ni, duk biasa tak pakai spek. Saya apa dulu tak pakai spek. Belakang-belakang ni duk mula pakai spek. Ha? Ah. Memang tak puas. Saya pakai spek start bila? Lama dah. Lama. Dah. Saya baru dulu, dulu tak pakai. Ni, kalau tulisan besar ni, saya boleh baca lagi. Main hak lu alui tu, dia main kembang, tak kembang, kembang, tak kembang. Oh, tak puas. Kadang-kadang ah. terlupa pula bawa spek. Pinjam pula. Main pinjam, main spek. Ah. Dia kena hak orang pula, power lebih sikit. Pegang-pegang-pegang. Kembang pilih tu. Aduh oh jam tu. Leceh. Nak baca tak boleh, nak mandu tak boleh. Kena pula tu hak kita rabun rabun uh, dekat. Ha, sengah tu rabun je. Saya pula ada silau. Silau bawa kereta pergi cahaya. Mai. Aduh tak puas tu. Tentu -teng -teng tengok nikmat bila Tuhan tarik sikit, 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 sikit. Nak abak kata suruh kita mensyukuri nikmat Allah. Nikmat yang terlalu banyak. Apa Tuhan kata? Inna a'atainakal kautar. Sesungguhnya kami kami berikan kepada kamu nikmat yang banyak. Allah nak abang kita kata nikmat yang terlalu banyak Allah bagi dekat kita. Ayang ha, tu kena duduk, kena duduk renung-renung, pikir-pikir lah. Pasal nikmat yang terlalu banyak Allah bagi dekat kita. Ayat ke kedua pula Tuhan kata apa? Dah kami bagi nikmat yang banyak. Fasalli li rabbika wanhar. Maka semayamlah kerana Tuhanmu wanhar dan semelih korban. Tua, kira macam Tuhan minta balik. Ya. Aku dah bagi keang banyak. Aku nak minta keang balik sikit. Walaupun bukan Tuhan berhajat ni pun. Tapi bahasa kalau manusia cakap lagu tu lah. Aku bagi keang dah macam-macam. Aku minta keang dua benda ni ya. Nombor satu. Setiap hari hang kena semayang. Tanda syukur kita pada Allah. Tiap-tiap hari tanda syukur kita setahun sekali sembelih kurban. Dalam satu hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada banyak cerita pasal kurban. Salah satunya hadis riwayat Imam Tirmizi, Imam Ibnu Majah, Nabi kata, "Ma amila Adam yawman nahar." Wa fi riwayatin wa ayyamut tasyrik. Tiada suatu amalan anak Adam, manusia ni, umat Nabi Muhammad ni, pada hari Nahar, yani hari A Idul Adha. Satu riwayat kata, dan juga hari-hari Tashrik, yani empat hari. A Idul Adha satu hari, dan hari Tashrik ada empat hari ni, tiada satu amalan anak Adam pada empat hari ni. Amalan ahabba ila Allah ta'ala min iraqatid dam satu amalan yang paling Allah suka berbanding dengan satu amalan nama dia amalan menumpahkan darah yakni buat korban dengan beberapa versi riwayat riwayat kata iraqatiddam dalam satu riwayat yang lain dia kata min hiraqatiddam dalam satu riwayat dia kata min ihraqatiddam maknanya menumpahkan darah yakni bukan api perang tapi semelih korban Innaha latati yaumal qiyamati pada hari kiamat nanti binatang yang kita buat korban ni dia akan mai biquruniha dengan tanduk dia ya wa azla fiha dengan segala bulu dia dengan segala apa nama apa nama biquruniha wa azla fiha wa ashariha dia mai dengan segala tanduk kuku dan bulu dia Mai dengan nak habaq kata mai sempurna lah bukan mai kata kau kuku terkeluar ke tanduk terpatah ke tak dia mai dengan sempurna balik mai buat apa mai tolong kita mai bagi recommendation masuk syurga free mai jadi saksi mai jadi peguam bela kita di hadapan Allah mai tolong bagi tahu wahai Tuhan orang ni bagus duit dunia dulu dia korban aku ni dia semelih aku ni untuk engkau wahai Tuhan jadi saksi. Ketika mana tak ada siapa pun nak tolong kita. Tuhan kata apa? Layak nah, lain lah. Layak nah, lain, surah lain. Tuhan kata apa? Manusia nanti di padang mahsyar, manusia lari daripada orang lain. Yawma yafirul mar'u min akhi. So, di padang mahsyar, manusia lari daripada saudara dia. Wa ummihi wa abi. Manusia lari daripada mak bapak dia. Duk di dunia orang seronok. Nak balik rumah mak, pergi beraya, pergi balik kampung. Tapi tak, pada mahsyar manusia lari. Siapa lari daripada mak bapak dia? Sebelum mak bapak aku minta tolong kat aku, biar aku belah orang. Aku pun tak boleh tolong orang. tolong aku pun tak boleh. Wa sahibatihi wa bani. Manusia lari pada anak cucu dia, anak binak dia. Duk di dunia, hari-hari duk dengan cucu. Sagi-sagi telefon Haji Hashim. Haji pergi mana? Bawa cucu berjalan. jalan. Ha, contoh ha. Cucu merata. Kau cucu tak balik, kita pergi jalan, pergi cari cucu. Tapi esok di akhirat tak ada. Di padang masyarakat. lari pada cucu. Sebelum cucu aku minta tolong, ambil aku belah. Cucu dia kata apa? Tu dia, Tok Wan aku. Sebelum dia minta tolong, ambil aku belah. <laughs> Masing-masing nafsi-nafsi tak boleh tolong. Kan? Likulli mri'im minhum yawma idhin Manusia nanti di padang masyar, hang, hang, aku, aku. oh, ini tegak eh. Maka nanti esok di padang masyar ada gabungan lah dalam beberapa ayat Quran, hadis dan sebagainya. Ulama kata ada tujuh benda boleh main tolong, tolong kita nanti di padang masyar. Tujuh perkara, talian hayat. Kalau siapa-siapa boleh ada tujuh benda ni, kira bagus lah. Ya? Tak payah tujuh lah, ada dua, tiga pun kira okey eh. Tak boleh yang ni boleh tolong, yang ni boleh tolong. Tak boleh yang ni boleh tolong, yang ni boleh tolong. Ada beberapa benda yang boleh tolong kita. Sekejap saya sebut. Nak dengar kata mah? Dah nak cerita hak tujuh benda tu, nak, nak tahu tak? Nak tahu ke tak tahu? Macam tak mau eh. Dia kalau orang mau, dia kata dia mau. Kalau tak mau, mmm, tak apa Ustaz. Nak cerita, cerita. Nak cerita, sudah. Oh, jangan buat begitu. Main joh eh. Dah lah jam. Nak main saja dua jam. <laughs> nak mengajak sejam lah. Tu nak balik pula lagi. Perjalanan saja tiga empat jam. Lepas tu main mengajak sejam. Oh letih. Kan? Ambil peluang. Saya kan kira orang sikit ke tak? Nuh. Dalam ni lagi ramai pada tuan-tuan. Sini ada sikit. Tahun ada sikit. sini pun ada banyak. Tahun ni pun ada banyak. Campur dengan ni. Hak dalam ni saja banyak pada tuan-tuan ni. Tak tahu dalam ni. Eh, tak kisahlah. No, Kawan orang tu rakam balik buat video pula lagi. Sebar pula apa dalam YouTube. Oh, berlambak yang orang tengok. Tak apa eh. Tak kisah dalam ni. Mengajar orang seorang. Tak apa dalam ni. <laughs> yang penting, maklumat kita cakap ni dapat ke orang lain ramai. Kan? Nabi kata, binatang tu timai tolong kita. Wa inna dama. Dan sesungguhnya darah. Darah yang kita semelih tu. La yaqa'u min Allahil 'azza wajalla bimakanin qabla an yaqa'a 'alal Bila kita sembelih, kita tu tarik tu sebelum dia punya darah tu menitik ke bumi, dia mula darah mula nak menitik tu, belum kena bumi lagi. Tuhan dah terima dah kata yang tu sebagai satu amal kebajikan. Nak bagi satu simbolik bahawa segeranya balasan pahala kurban ni Tuhan balas balik kat kita. Eh, jangan tinggal korban ni. Kan? Sebab tu Nabi kata pengakhiran hadis ni dia kata fatayibu biha nafsa. Buat bagi elok. Korban buat bagi elok. Cari lembu hapsa elok kalau berkemampuan. Kan? Carilah. Buat bagi elok. Nak perabah bagi elok. Nak sembelih bagi elok. Jangan buat naya kat menentang korban. Logo tu, logo ni. Ha, semua buat bagi sempurna. Bau pahala pasal benda tu ibadat buat lagi elok. Kadang-kadang setengah-setengah tempat tu tuan, tuan buat korban main bergaduh-bergaduh. Bergaduh lah pasal itu pasal pengagihan daging. Oh dia ni kata bagi sikit, dia ni kata tak boleh, kita kena bagi banyak, dia ni kata tak boleh, orang ramai bagi seorang sikit. Oh, hak tu pun boleh bergaduh. Benda ibadat, dapat tak dapat belakang cerita, bagi dulu kat orang susah, walaupun lagi korban boleh bagi kat semua orang, kaya ke miskin ke? tapi hak kaya tu duit belamak dah. Bagilah ke agak-agak orang golongan pertengahan, orang susah-susah. Kalau teringin pun dia orang kaya, dia kata nak pergi beli lah sekol lembu, aku tak dan pula. Orang buat tu ambil lah sikit, makan tak ada apa, boleh lah walaupun orang kaya. Walau ni rumah banglo dia duduk datang ni, gila bagi satu plastik, pasalah ya. Silaturrahim, faedah dia ada tujuan-tujuan dia. Salah satu buat korban tu, mengiratkan silaturrahim, gotoroyong. Jangan duk bergaduh-bergaduh. Buat benda baik. Nama kata ibadat. Duk bergaduh apa? Hak lecehnya, kerja tak main. Lepas tu balik sehari. ...lima plastik dia balik. Oh, hak tu saya cukup bantang. Main ke main pakai seluar askar. Kita duk ingat pakai komando apa kan. Dengan seluar askar. Dengan kasut askar. ...pergi beli kat Thailand ke. Kan, Pada Amsak apa nak Ada. Padahal bukan askar apa kan. Saja ya pakai seluar askar. Boh pisau rainbow pula kat tepi. <laughs> mana dia beli tau. Tengok pakai tu kemas dah. Mai balut dengan orang kodo de, nak gelintir ke tu. Sembang ni tu tak kira. Sembang tak itu. Eh. Sembang terbang ni. Lah lah kita duk ingat kot nak main perbah lembu ke apa tak. No duk belakang duk minum kopi duk makan peri. Lepas tu mai duk buat buat riuh rendah. Buat, buat ramai. Buat ramai. Kan? Orang Pulau Pinang sini pun mungkin cakap aku. Dia kata mai duk buat ramai. Oh riuh rendah. Rupa-rupa-rupa duk tengah jam sejam. Balo, balik lah. Dah kerja pula. Nak balik buat mantap pula. Jangan seorang ada mak mentua. Orang lain. Dah lah nak balik-balik lah. -balik, ha? Ambil dah. Secekak. Bukan secekak daging. Secekak beg plastik. Secekak beg plastik. Mau 5, 6, 7 beg. Ha? Ah, yeah, Jam aku tu. Orang lain bawa balik. Seorang sebungkui. Orang balik. tu Orang 7 bungkui. Tak bergaduh aku tu. Silak-silak dengan ada orang tak dapat. Dia tu balik. Mereka tujuh bungkui. Lepas. Haa, ah, tu dia. Tak kena lah begitu. Benda ibadat. Pergi faham ambil. Ayang kaji nak buat kerja lah begitu. Dia pedih selingar daripada dengar. Dah lah, ambil kat dia. nak, nak terasa pun. Dia ada buat benda tak betul. Tak betul berubah lah kalau orang, orang ambil dia. Tak boleh lah buat lah tu Sampai ada satu masjid. Saya pergi ceramah. Lama lah saya pergi ceramah. Saya korban. Dia tak buat je. Masa saya cakap ni pun dah ingat. Dah 5, 6, 7 tahun sudah. Dia kata tu memang belum main korban, kita nak cerita pasal korban. Peringat balik, peringat balik. Pergi masjid ni, dia kata kami dah lima tahun dah tak buat korban. Loh. Pasal apa? Dia kata awal tu macam ustaz duk kata, buat, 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 buat. Lala bergaduh. Gaduh pasal okey, buat balik daging korban. Lala, tak payah Saya serah kat orang-orang kampung, siapa nak buat tangan mana-mana. -mana, buat, kami pergi buat peramai tuan tu, duduk sengap, suruh cakap banyak. Lepas tu balik, habis. Pergi tolong-tolong ya. Malah, mengurusi dia, orang-orang ni dengar kata meninggal dia punya tak mau bukan tak mau buat pasal duduk bergaduh. Satu kampung pecah dua. Ada yang sokong dia, ada yang sokong AJK masjid. Allah, jadi lagu tu leceh eh. Benda kecil-kecil pun -kecil, ni duduk bergaduh. Benda tak besar. Nyamuk ketik ni. dia pijuk runai. Dohna, merun eh. Hmm. Jadi luka sakt. Tu jadi payah. Esok di akhirat ada tujuh benda boleh tolong kita. Ah ha, cerita siap-siap ni. Mudah-mudahan kita boleh dapat pertolongan, bantuan. Dalam bahasa Arab dia panggil syafaat. Nombor satu boleh tolong kita nanti di padang mahsyar adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang boleh tolong kita. Kau oh, ada syarat. Bukan saya kata ada Nabi nak tolong tu. Pakai bagi tolong lagu tu ya. Antara syarat-syarat dia nak dapat pertolongan daripada Nabi. Ha? Ya. Siapa mau syafaat daripada Nabi, kena ada lah. Dua, tiga benda kena buat. Pertamanya, nak dapat pertolongan daripada Nabi. Nak dengar tak? Oh, ramai. Kuih ramai. Nah, ha, Tulis sikit. Apa nak dengar tak? Tujuh benda boleh tolong. Nombor satu, dia yang boleh tolong Nabi Muhammad. Syarat nak dapat pertolongan Nabi Muhammad, abang api apa yang senang, apa yang payah. Yang paling payah sekali dan paling banyak nak kena buat, Hidup atas dunia, jangan lupa syariat Nabi Muhammad. Syariat ni maksudnya undang-undang. Undang-undang perkahwinan, undang-undang kemasyarakatan, undang-undang jual beli, undang-undang uh, pemerintahan, undang-undang uh, politik, undang-undang apa, tak kira lah. Hukum, hakam, sah, batal, haram, halal. Ha, ah, kena ambil tau. Ha? Jangan ingat duk main masjid ni lepas tu minta darah ikut dan yang haram halal, oh tak boleh. Semalam saya abak di satu apa nama surau. Saya kata, main masjid semua bagus, buat amal ibadat semua bagus, tetap beli motor, bayar. Bukan Islamic loan, conventional loan. Biasa pergi kedai hapek beli, hapek ni nak kira apa riba tak riba. Cuma kadang-kadang bagus pula, kadang-kadang ada sengah-sengah orang bukan Islam, sanggup pula buat Islamic loan, contohnya. Kadang-kadang mereka pula ada kefahaman, oh, untuk orang Islam, buat Islamic loan. Orang-orang Islam, cantik tabung tu. Macam mana bas? <laughs> Pandai mereka. <laughs> apa kena lukis lagi tu? Buat driver apa tu kan? <laughs> Ni hukum hakam. Hukum hakam kena ambil tahu. Ni, hidup atas dunia belajar ambil tahu mana halai, mana haram, mana sah, batal. Itu nombor satu. Kena beramal dengan syariat. So, oh, di akhirat Nabi kena. Oh, ni umat aku. Mereka ni rajin beramal dengan syariat. Yang kedua, jangan lupa sunnah-sunnah kehidupan Nabi Muhammad. Nabi makan. Ke mana? Nabi minum. Ke mana? Nabi tidur. Ke mana? Nabi mandi. Qaduh hajat. Ke mana? Adab-adab dalam kehidupan. Tak tak sampai peringkat baru duduk mengaji, baru duduk belajar, baru duduk faham. Banyak lagi benda tak faham. Sekurang-kurangnya tahu apa sikit-sikit buat weh. Takkanlah orang Islam tak tahu orang Islam kena makan makan duduk, du, minum duduk. Takkan yang tu tak tahu kau budak tadika pergi sekolah. Sekolah tadika balik mai cikgu dah habaq dah ha, Makan duduk, minum duduk. Takkan yang tu pun tak tahu. Sengah-sengah tempat Pak Haji, Pak Haji bukan sinilah. Tu Zimbabwe punya Minum berjalan, makan berjalan. Ha, tu kalau orang kata lembu, dia marah. Sekali saya pergi khutbah Jumaat satu masjid. Masjid tu kecil lah. Besar-besar. Besar sikit pada surau ni. Eh. Khutbah Jumaat. Kan dia bawa pisang. Tentang -teng, tengok masjid-masjid. Jumaat orang bawa pisang. Masjid apa? Oh, nak tanya. Abang Haji, masjid bawa bawa pisang. Ha? Lepas niat. <laughs> niat apa? <laughs> ada nazar apa-apa. Dah lah pasipa orang bawa pisang. Tak boleh nasi kandang. Ah, ha? ataupun buku kuih-kuih ke beli roti ke beli roti mengali ke roti ban bus kaya pelantar ke tak boleh bagi roti yang beli bagi, bagi pisang buat apa Ah, ha, agak-agak tahu tak siapa orang bagi pisang Ah, ha, ni pengurusi kita agak-agak siapa orang buat pisang ni? Eh? mudah ke daripada pisang ambil apple tak payah kupas kulit <laughs> pakai tokak tu eh. Nanti pisang. Ha? ada? Ah, bukan jadi kebiasaan ada sebab. Orang dulu-dulu duk asaskan benda tu kadang-kadang ada benda benda bagus. Sebenarnya uh, pisang mempunyai zat-zat yang mampu menjana tenaga. Dalam pisang tu dia boleh memberikan ada apa-apa man? Selain ada potasium ada apa lagi? Dia punya manis-manis-manis pisang ni Dia memberikan tenaga Energi Faham tak? Jadi bila kita makan pisang Tak boleh makan banyak-banyak Betul orang makan sebiji dua biji lah ya. Dia punya zat dalam pisang ni Dia mudah lah mungkin bagi kita betul lebih kurang mudah Lepas tu dia Tengah-tengah hari, orang kan pergi buat kerja, pergi jalan, pergi mana, pergi berpeluh. Tengah-tengah hari, jadi makan pisang sebiji dua. Bila dia duduk dalam masjid, satunya pisang tu pun, dia boleh membantu perut tak lapar. Padahal kadang-kadang tengah hari, orang mungkin lepas balik Jumaat, baru orang nak makan. Lapiklah buah pisang sebiji dua tu, jadi dia boleh tahan lapar. Di samping tu, dia bagi energi. Jadi dia tak ada letih sangat dia mungkin dia balik kerja ke apa ke kan dia pergi makan pisang tapi masalahnya pisang ke apa kan belakang cerita yang makan dengan, uh, makan berdiri, dia makan dengan makan berdiri wah dia makan macam ni tau dia buka dengan tangan kanan dia pegang tangan kiri dia buka-buka pindahlah bubur pisang tu tangan kanan telan masuk so, dak dia jolok terus dengan tangan kiri nampak makan dengan tangan kiri nabi kata syaitan Dah makan tangan kiri. Lepas tu dia pergi makan sambil berdiri. Ha, duduk lah tak mana-mana. Dah. Kok-kok dah tak ada tempat nak duduk. duduk kursi apa tak ada. Luar masjid Ha, makan. Ha, duduk lah tu. Dah. Dia makan sambil berdiri. Dua dah salah. Habis tu dia tengok tak mana. Aku nak lewat. Hmm, lembak tak mana-mana. Lepas pada tu pergi bubur. Kena tak mozek mana-mana. Macam tuan-tuan luar-luar tu ke. Buat tak selipa. Tak apa-apa. Main pak long mana tu. Keluar-keluar-keluar. Pada keluar, keluar. main yang Tak-tak kaki. Berong. Lepas tu satu hari saya ni angin tengah-tengah duk khutbah. Lebih kurang macam inilah. Nampak tak tak saya duk khutbah. Orang tak nampak. Orang duk tengok saya. Saya duk tengok. Duk kali aku ni. Kali aku ni saya nampak. Nampak-nampak duk makan pisang ambil berdiri. Lepas tu ni angin sekali. Tu, tukar tajuk cerita saya pisang tu. Apa masalah? Selagi itu nasihat. Maka tak salah. Tentu, perangai saya pelik lagi. Saya tak kira depan mata aku balonnya. Bagi kita jenis tak kerja dengan orang. Orang bukan boleh transfer saya pergi Sabah, Sarawak pun tak boleh. Dia duduk situ, bila-bila. Senang kerja dengan Allah Ta'ala. Kata, tak betul yang baru buat kerja macam ni. Kan? Tak, pisang tu tak bersalah. Cara kita tu. <tawa> Nampak tak? Benda-benda simple. Tapi sunnah Nabi. Ampi tengik orang tu Buka makan dan kanan. Buka minum dan kanan. Macam benda kecil ya. Tapi hari-hari kita makan. Hari-hari kita minum. Sunnah Nabi. Mudah-mudahan timbul rasa cinta, sayang. Oh ini amalan Nabi Muhammad yang kita kena buat, kita orang Islam. Kalau kita orang Islam tak ikut Nabi Muhammad, nak harap orang kapiak memang dia patut ikut dah. Tu antara benda boleh tolong kita nanti di padang masyar, Nabi ditolong kita. Antara lain, yang Nabi boleh tolong kita, siapa kalau siapa-siapa nak syafaat Nabi Muhammad, lain kali saya cerita banyak-banyak, hari ini cerita dua, tiga, satu lagi. Antara perkara yang boleh menyebabkan kita dapat syafaat Nabi Muhammad iaitulah siapa-siapa rajin baca doa lepas azan lepas qamat doa lepas azan lepas qamat dia panggil doa al-wasilah nama doa tu nama doa tu lain pada nama dia doa azan doa qamat Nah doa iqamah nama dia doa al-wasilah al-wasilah tu apa dia satu kerusi singgah sana di dalam syurga. Punya besar, punya cantik, kerusi kemuliaan. Siapa boleh duduk di situ, dialah ketua, dialah yang paling mulia di sisi Allah. Kerusi besar, tapi boleh duduk seorang. Semua Nabi dan Rasul doa untuk mereka dapat duduk di kerusi itu. Nabi kata, siapa-siapa doa, minta ke Allah supaya aku dapat duduk di kerusi itu. Wajib aku recommend dia masuk syurga. Yuk kita baca doa lepas azan. Kita baca apa? Allahumma rabba hadihi da'wati tamma. Allahumma wahai Tuhan kami. Atau wahai Tuhanku. Rabba hadihi da'wati tamma. Nah Tuhan kepada seruan yang. duk dok panggil orang ajak main ni. Seruan azan ni. Seruan yang berkumandang. Seruan azan. Wassalatil qa'imah. Allah tu juga Tuhan kepada semayang yang kita nak dirikan. Kita nak semayang tadi untuk apa? Tadi ayat surah Al-Kawthar kata apa? Fasalli li rabbika. Maka semayanglah kamu. Tanda syukur kita pada Allah. Maka semayanglah kamu kerana Tuhanmu. Dia suruh kita semayang kerana Allah. Jangan buat kerana orang lain. Bagi ikhlas kerana Allah. Maka dalam doa tu, doa kata lagi. Wassalatil qa'imah. Tuhan pada semayang yang akan didirikan. Wahai Tuhan ni. Tuhan yang kami nak semayang kat engkau, wahai Tuhan. Ati berikanlah kat tu. Pengulu ketua kami, Nabi Muhammad. Al-wasilah. Bagi nombor satu kat Nabi Muhammad. Al-wasilah. Al-wasilah tu apa dia? Kerusi kemuliaan tadi tu. syarafa Kemuliaan. Uh, apa dia? Wa Al-wasilah. Uh. Ati Sayyidina Muhammadinil wasilata wal fadila. Yang kedua, al-fadila. Bagi kelebihan kepada Nabi Muhammad. Wa syarafa dan kemuliaan. Wa darjatan al-aliyatan rafi'ah. Dan darjat yang tinggi pada Nabi Muhammad. Wa ba'athu maqaman mahmud. Ya Allah, engkau letak kalau Nabi Muhammad pada satu kedudukan yang terpuji di sisimu alladhi wa'atta seperti mana yang telah engkau janjikan innaka la tukhliful miat sesungguhnya engkau tak menyalahi janji sebab tu kalau saya kalau saya jadi tu imam kat mana-mana masjid mana pun orang kamat-kamat tu tangan saya mula nak rampas cepat-cepat dia punya mic pasal apa saya nak, nak ambil mic tu pasal saya tahu orang dia tak baca kuat-kuat dia orang tu jadi saya nak baca dok kuat-kuat bagi orang ikut di beberapa masjid yang saya duk mengajar, ada yang mau ikut, saya duk sarankan, mana-mana Tok Bilai, tu tukang azan apa semua, habis-habis azan, baca lah doa tu kuat sikit. Kan, habis-habis azan. La ilaha illallah. Duk duk kat mic tu lagi. Allahumma rabb hadhihi dawati tamma was-salatil qa'imah ati sayyidana. Ini orang mau duk elok kat surau, duk dekat-dekat ni duk dengar. Kan? Dia baru ikut baca doa tu Kalau kita tak buat Lepas tu orang tak baca Tak percaya Tonton pi, Tonton dengar saya cakap ni Lepas ni orang kamat azan Tonton dengar ni elok Tonton perhati Kalau saya cakap ni Kukuk mohong. -kuk, kuk -kuk, tonton tengok Tengok ke mana-mana Lepas azan mana-mana Orang dia La ilaha illallah Dan Allah Dah macam apa tu dua saat Dah dia baca apa dua saat sebab saya tak hati baca dua saat. Selalu saya duduk baca pun dalam lima, sepuluh, lima belas saat. Doa tu misalnya kalau nak baca pun tu boleh main dekat lima belas, dua puluh saat. Han baca apa? Lai, ya, wala, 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 wala. Baca apa? Doa tu bagus kalau han baca, isu han belajar lah, han faham lah. Yang tu penyebab Nabi nak tolong rekomen Amzul syurga. Ni talian hayat. Jangan tinggal. Baca lagi faham. Baca lagi betul. Ha. Ini antara benda yang boleh menyebabkan Nabi tolong kita masuk syurga. Tu ranking nombor satu boleh tolong kita nanti daripada padang mahsyar. Nabi Muhammad dia boleh tolong seluruh umat manusia. Termasuk umat-umat yang lain. Ranking nombor dua yang boleh tolong adalah Nabi-Nabi dan Rasul. Yang lain daripada umat Nabi Muhammad. Mereka hanya boleh tolong umat mereka masing-masing sahaja. Kurang sikit dah lagi, lagi bawah nombor dua Nombor tujuh lagi kurang Sebab lah. tu sibuk nombor satu Nabi Muhammad Sebab hanya Nabi Muhammad saja boleh tolong Esok di Padang Mahsyar Nabi pernah bersabda Setiap Nabi dan Rasul Allah bagi kepada mereka Ada satu doa Permintaan terakhir Yang apabila mereka baca Allah akan terima apa mereka baca Apa mereka minta Jadi Nabi-Nabi dan Rasul lain daripada Nabi Muhammad, dia pada minta lah. Mereka dah habis dah doa, talian hayat mereka ni. Pasal apa? Pasal Nabi-Nabi dan Rasul yang lain daripada Nabi Muhammad, mereka ini tidak diberitahu oleh Allah. Kata mereka ni dosa diampunkan oleh Allah. Tuhan tak macam lubang kat mereka. Main kat Nabi Muhammad dalam Quran, Tuhan abang siap-siap. Nabi Muhammad, dosa hang dulu lani belakang bila-bila tarak dosa ang nabi tarak dosa. Liyaghfirallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhir. Tuhan sebut dalam satu ayat. Wahai Muhammad, dosa hang dulu kini selamanya tarak dosa. Jadi nabi dia tahu dah kata dia tarak dosa, Tuhan bagi kat dia satu kelebihan, dia takkan masuk neraka, Tuhan kan dia masuk bagi masuk syurga, dia dah tahu dah, dia dah tahu dah. Jadi dia nak minta apa? Eh? Bimai -bimai aku masuk syurga. bima aku ketua pada semua manusia. Jadi dia lebih banyak makasih syukur Tuhan pilih. Jadi dia tak payah minta apa dah. Yang tu cukup besar lah Tuhan bagi dia. Maka dia kata, aku simpan doaku yang terakhir ini untuk aku syafaatkan umatku. Maka esok daripada masyarakat Nabi-Nabi lain tak boleh tolong. Maka bila mai umat lain-lain, mereka carilah Nabi dia mereka. Umat Nabi No, cari Nabi No, Umat Nabi Musa cari dia. Maka mereka mai cari dia, dia kata, aku pun tak boleh buat apa. Aku pun dah baca doa, aku dah habis. selesai. Saat kami nak pergi tanya kat Nabi Muhammad. Kami pergi tanya kat ni sebut dalam hadis panjang lebar. Akhirnya Nabi kata syafaatlah umat kamu semua Dah letak di bawah kuota syafaat aku. Maka depa boleh syafaat umat depa masing-masing. Tu ranking nombor dua. Kita tak duduk tahun tu lah mesti kita boleh dapat hak nombor satu. Kata kalau kita tak dapat nombor satu, kita nak tengok hak tiga, empat, lima, enam, tujuh ni. Mudah-mudahan kita boleh dapat. Apa dia nombor tiga? yang boleh syafaat kita nanti di padang mahsyar ulama daripada umat nabi Muhammad al ulama warasatul anbiya nabi kata ulama itu pewaris nabi-nabi dia waris apa dia waris ilmu daripada nabi-nabi dia waris apa lagi dia waris keberkatan daripada nabi-nabi waris apa lagi dia mewarisi syafaat daripada para nabi dan rasul Sebab tu kena beradab dengan Tok Guru Alim Ulama Tak boleh ada busuk prasangka Busuk perut Tak boleh duduk dengki khianat Walaupun nak buat macam mana Kita mengaji Tok Guru tu cengih sikit Tapi lah dia cengih Kadang-kadang lembut sangat pun Bila nak main, main Tok Guru cengih-cengih sikit Kokot baru dia nak berubah Dah hang pun jenis ketegak, kena kena, mau kena guru dengan tok guru hak lah sikit. Kalau jenis senang dengan cakap tak apa panggil tok guru lembut-lembut. Sekali habaq dengan cakap terus buat. Dah kalau 10 kali habaq, 100 kali buat, habaq pun tak buat, kena panggil tok guru hak cengihlah. Ya. Dah cengih-cengih dia marah pula. Dia pergi report sana sini, pergi report pada dengki khianat. Esok tok, -tok guru alim ulama ni nak tolong kita. Sampai dalam hadis Nabi kata ada orang tu tak boleh masuk syurga, nak dimasuklah api neraka. Sebelum dia nak masuk api neraka, Tuhan tanya, "Cuba cek tengok ni," kata kat para malaikat. Dia ni ada dak dia cintakan para alim ulama? Ada satu hadis panjang. Lalu malaikat kata, "Kami cek dah Tuhan, dia memang tak pernah cinta Nabi, oh, ulama mana?" Dia ni musuh ulama, ulama mana dalam dunia semua dia musuh. Ha, ada janggut ke ulama tu tak ada janggut ke ulama tu kulit gelap ke kulit putih ke dia nama kata ustaz-ustaz tu guru ahli ulama dia cukup pantang mengaji-mengaji kuliah-kuliah ilmu-ilmu dia tak nak mau ah. Oh sampai teratur punya tak menyentuh suka. Mai lah ustaz lembut ke ustaz kasar ke ustaz cengil kata ada apa dia tak nak mau ah. Tuhan kata pi cek tengok dia ada tak? dia apa lagi ada kaitan dengan ulama. Dia biasa tak? duduk makan satu talam dengan tok guru ahli ulama. Malaikat pi cek-cek wahai Tuhan dia tak pernah makan satu talam dengan tok-tok guru mana. Oh dia makan sekali pun tak. Pasal tak suka kan. Pas tu Tuhan kata wahai para malaikat kubur masuk juga dia ni dalam syurga. Pasal dia ni ni dia ada sayang kat satu orang, dia kasih kat satu orang. Orang tu kasih dekat ulama. Oi, pasal itu. Ya Allah. Kita ada dalam negara kita tak ramai tu tu guru alim ulama. Kalau dah duk ada ada apa kita benci, kita khianat, kita dok kutuk, kita dok maki, kata macam-macam. Ani -macam. ha, syarat nak dapat syafaat. Nombor apa? Ranking nombor tiga. Hormat alim ulama dia tak suruh buat pelik-pelik. Cukuplah kita tak mengumpat, kita tak kata apa, dengar apa dia cakap. Kalau kena kat batang hidung kita, kita buat amai. Yang tu je lah. Nombor tiga, nombor empat yang boleh tolong kita di padang mahsyar. Syuhada. Orang yang mati syahid dalam medan peperangan. Ha, tapi jaga-jaga. Syuhada pun ada tak boleh masuk syurga. Kalau dia ada hutang. Kalau dia tak ada hutang, sebab tu hidup di dunia jangan ada hutang sebab -sebab. Utang dengan siapa-siapa. Hutang dengan siapa-siapa tak bayar atau mati, anjawablah. Amailah amalan banyak mana pun, Tuhan tak terima. Mana isu mati tu pahala yang kita buat tu tak main balik kat kita. Sebab siapa? Utang ni sekat. Termasuk juga orang mati syahid dalam medan peperangan. Yang tu ada penghalang dia satu. Itu kena jaga. Jangan ada utang. Jahat ke mana pun jangan utang. <laughs> utang bayar. Jangan berhutang. Tapi kalau orang tu mati dalam medan peperangan dia boleh tolong isyarat di padang mahsyar 73. kuat kurang, kurang. Umat Nabi Muhammad uh, ulama tadi boleh bagi syafaat macam mana? Dia boleh bagi syafaat kepada muridnya walaupun muridnya sebanyak bintang di langit. Maksudnya ramailah. Dasarkan kepada sebuah hadis, Nabi kata ashabi kan nujum, sahabatku seperti mana bintang di langit. Bi ayyihi muqtadaytum ihtadaitum sebab sahabat nabi itu pun juga terdiri di kalangan para, para ulama. Walaupun bukan semua tetapi yang di, nabi kata dengan yang mana satu kamu berpegang dengan mereka, mereka boleh bagi petunjuk kepada kamu. Maka ramai boleh bagi syafaat. Ulama ni dia boleh bagi syafaat pada murid-muridnya. Tambah-tambah kita mengaji pula kat guru kita mana-mana hormat. Hormat ni bukan untuk pijilat tapak kaki dia, tak payah. Paling-paling tak pun bagi salam ke, jumpa, tegur ke apa ke. Kita tak mengutuk, tak menghina, tak, tak fitnah. Tak. Cukuplah. Baca doa ke kat tuk guru kita. Ya Allah ampunlah dosa-dosa kami. Ya Allah. mak bapak kami. Guru-guru kami. Jangan lupa minta doa. Tu guru kita ni pun bukan kata satu. Banyak juga lah. Terutamanya kalau guru tu ajak kita bab-bab soal kita antara hubungan kita dengan Allah dan Rasul, lebih-lebih lagi lah. Okey. Empat. Yang kelima boleh tolong kita nanti di padang mahsyar apa dia? Siapa-siapa ada anak apa Quran 30 juzuk. Bukan juzuk 30. 30 juzuk. Noh, tebal Ingat semua. Dia panggil Al-Hafiz. Dia boleh bagi syafaat berapa orang? Sepuluh orang. Sepuluh orang. Tapi dia, dia kira dia hapai Quran, lepas tu dia jadi tu imam ke apa, apa kan, dia tak belajar bagi pandai apa, -apa semua, takat dia duduk, -duduk takat Al-Hafiz tu lah. Tapi kalau dia pergi mengaji alim, mengaji kitab, faham apa dia hapai, ha, tu dia dah jadi ulama, dia boleh bagi syafaat ramai. Tapi kalau dia tak apa-apa Quran, pergi -ber masuk tahfiz benda mana, duk 2, 2 3 tahun apa Quran. Lepas tu orang nanti dia tu imam, dia tu imam tu lah. Sampai ketua. Contohnya, maka dia tak al-hafiz ya, dia boleh bagi syafaat 10 orang. Tu kalau seorang anak al-hafiz kalau kena anak cucu kita ada 3, 4, 5 orang belajar apa Al-Quran, habis beradik-beradik, beranak-beranak, mahu dia tarik masuk. Tu kalau Al-Hafiz, kalau anak cucu kita jadi Al-Hafuz. Ha tu dah. <laughs> Jam kereng. Alah, kan? hantar tak ada anak, hantar cucu. No? Pesan ke anak-anak kita, hampa ni hantar lah. Dulu hampa ni kami tak sempat nak hantar. Hantar pergi cucu-cucu kita, mana tahu dia pegang tangan mak pak dia, tarik kelingan kita, mesti kita suruh, macam kita yang syorkan, mana lah tau. Support-support mereka sikit, Kok-kok mereka boleh tarik tangan kita masuk syurga satu hari nanti. Nikah kalut, mau anak-anak faham bab-bab dunia lebih pada akhirat. Kita belajar, belajar, belajar akhirat, dia tak mengenepikan dunia. Di madrasah saya, pelajar-pelajar yang belajar, sekarang ni kita madrasah kita adalah madrasah vocational. Sekarang ni. Baik tafiz, baik pondok kita ada dua aliran. Okey, dia vocational. Maknanya pelajar-pelajar kami depa belajar Isnin sampai Jumaat Main kitab dengan Quran ya. Apa yang Quran? Hak kelas apa yang Quran? Apa yang Quran? Tajwid mu. Hak kelas mengaji kitab, buka kitab tafsir, fiqh, hadis lah apa lah apa lah mengaji kitab. Isnin sampai Jumaat apa bagi kitab betul-betul mu. Sabtu Ahad vocational. Ada juga mengaji, hari Ahad pagi dah mengaji, Pagi-pagi ada mengaji tapi lebih banyak masa-masa lapang pagi petang malam buat vocational. Tadi saya nak keluar depa tu. Petang tadi pagi pukul 12 sampai pukul 3 tadi depa belajar. Kulit, kulit, seni kulit, buat tali pinggang, buat beg duit, wallet kulit. Lepas tu depa buat apa nama tu. macam Macam-macamlah macam-macam benda depa boleh buat. Dekat buat selipar, kasut, apa nama? Uh, capal, macam-macam boleh buat. Yang ni semua untuk kemahiran. Bahkan kita ada lebih kurang hampir 3 40 perkara kemahiran silat-silat hari bulan lebih banyak pada hampir belajar dekat vocational. Kita dah ada beberapa orang yang paham pakar, ada kemahiran, ada pak cik menaga, abang mana tu, dia ni bahagian duk buat wiring-wiring. Kita -wiring. -wiring. ajak anak-anak murid ustaz boleh. Allah, oh, terima kasih banyaklah. Mai ajak. Kami sediakan bengkel, nah amai ajak wiring je mai siapa ngerti piping mai ajar macam mana nak buat piping nak buat gam nak potong nak sambung nak pergi macam mana main cerita piping Yang cerita hang pandai apa aircon amai ah, kita tengok macam mana nak kobeq tengok aircon ya apa tak betul macam mana nak pasang hang ah, apa pula ngerti uh, ikat bata mai tolong ikat bata apa serba serbi kami ajar sekali dengan ilmu perubatan ajar bekam ajar urut ajar ekopanca, ajar apa nama ruqyah nak jampilah apa sihir santau pukau lah apa pula macam-macam ya. Sebab apa? Kadang-kadang tak tahu dia ni belajar, boleh belajar sampai habis ke, boleh belajar sekali Kita tak tahu. Kadang-kadang mengaji setahun dua tahun, tak mahu mengaji, belah. Dia belah pun ilmu vocational tadi tu, walaupun dia hapai Quran tak habis, dia ada kemahiran. Dia malas-malas, dia boleh buat kerja sendiri. Ilmu dah ada dalam dada dia. Terpaksa kena buat lugu tu sebab memikirkan. Kita orang fikir pasal akhirat, kena fikir juga pasal dunia. Lepas tu hari-hari baca doa apa? Rabbana

Angin tu tu badan. Saya faham, saya faham. Buat apa nak? Kita pun kadang-kadang tak larat kan? Main berumak-berumak ni. Dah sungguh. proses weh. Kita nak macam tu mereka punya ke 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 kebolehan. Di suang pula ni ada fikir nak pergi kerja tak mana-mana pun. Hampir duduk tak duduk di rumah ya. Siapa sakit? Main nak urut tu badan? Main urut tu badan. Nak urut apa? Tak apa. Tak ada duduk fikir nak kerja dengan orang. Orang main cari kita. Tak kan? Baik tuan-tuan, tu -tuan. apa dia? Al-Hafiz boleh bagi syafaat 10 orang. Ranking nombor 6 yang boleh tolong kita isu di padang mahsyar siapa-siapa yang ada anak mati kecil. Dengan tiga syarat. Syarat yang pertama anak tu mati kecil tak balik air. Ah. Anak tu mati kecil tak ada balik air. Ah. Syarat nombor dua masa anak tu mati mak pak ni dia dengar kata kematian anak, -anak dia dia kata alhamdulillah inna lillah, wa inna ilaihi rajiun alhamdulillah tu kan seronok dah dalam hadis nabi suruh kata lupa tu dia alhamdulillah untuk orang-orang peringkat tak belajar orang awam alhamdulillah untuk benda-benda dapat nikmat dah tetapi kalau orang peringkat orang mengaji, dapat nikmat pun Alhamdulillah, dapat bala pun Alhamdulillah. Nenek kereta, tengah duduk bawa maghrib-maghrib, oh, mengantuk, Pang. cium buka orang, kaitan orang. Aksiden, keluar-keluar ni, Alhamdulillah, kena kereta. tak kena kat aku. Syukur, tapi jangan bagi dengar kat kawan depan tu. No. Dia nanti marah, anda main, anda balun kereta aku kat belakang. Yang keluar-keluar, yang kata Alhamdulillah. Ah, sudah. Gaduh pula. <laughs> dia, aku baru ya seminggu, dua, tiga minggu buat keluar kereta ni. Ha, memang dia cari pasal nak main belakang dengan kereta aku. Itu kata Alhamdulillah. Kata pelan-pelan, nanti kami kita dengar. <laughs> Nabi kata dalam satu hadis, apabila... Hadis tu banyak, hadis kursi. Allah Ta'ala kata, wahai para malaikat kupi cabut nyawa anak sekian-sekian orang. Malaikat pergi cabut nyawa. Bila malaikat pergi mai, wahai Tuhan, engkau maha mengetahui kami dah cabut dah nyawa anak dia. Tuhan kata, apa dia kata? Wahai, dia cabut nyawa dia. Apa dia kata masa sampai cabut nyawa? Malaikat kata, wahai Tuhan, masa kami cabut nyawa, engkau maha mengetahui, wahai Tuhan, masa kami cabut nyawa anak dia, dia kata, Alhamdulillah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Tuhan kata, wahai para malaikatku, kamu naik saksi. Telah ku bina untuknya sebuah mahligai di dalam syurga. Dan ku namakan syurga tersebut, Baitul Hamdi wa Syukri. Rumah tu, mahligai tu, ada nama. <laughs> mahligai kesyukuran dan apa, uh, kepujian dan kesyukuran. Pasal dia syukur kat Tuhan. Bukan seronok. Maka orang ni, dia tak marah Tuhan lah. Paling-paling tak pun dia kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia tak maki Tuhan, dia tak marah Tuhan, dia tahu belajar nak menerima anak dia tu dah sampai masa Tuhan takdirkan anak dia meninggal. Okey. Ini nombor nombor apa? Nombor 6. Ada syarat yang kedua. Syarat yang ketiga. Sebelum anak dia mati tu dia telah pun buat akikah kepada anak dia. Dia telah pun buat akikah pada anak kalau anak lelaki, dua ekor kambing, afdal. Kalau anak perempuan, seekor kambing. Kalau lembu, dua bahagian lembu. Kalau mampu, kalau tak mampu, satu bahagian. Anak perempuan, satu bahagian. Walaupun tak wajib, tapi satu tuntutan untuk kita buat. Ulama' kata, kalau kita tak buat, akikah kepada anak, anak tu esok di padang masyar, tak boleh pegang, tangan mak puan ada tarik masuk syurga. Tak boleh bagi syafaat. Maka ranking nombor enam yang boleh tolong kita nanti di padang mahsyar, siapa-siapa yang kematian anak, maka anak tu boleh tarik tangan mak, pak, dua orang ya. Tarik masuk syurga. Orang lain tak boleh. Adik-beradik -adik lain tak boleh. Beradik-beradik, beranak-beranak tak boleh. Hanya mak dengan bapa ya. Dalam satu riwayat, Nabi kata siapa ada tiga orang anak mati, dia boleh masuk syurga. Seorang sahabat kata, Ya Rasulullah, kalau dua, ya walaupun dua. Seorang sahabat kata, kalau seorang, iya walaupun seorang. Saya biasa anak mati dalam perut, hari nak beranak. Hari tu, bini, hari, hari diudik lah, diudik. Kira pagi tu nak pergi hospital lah, nak pergi beranak lah. Kira cukup masa, cukup cun-cun. Doktor kata, ni tarikh ni kena main. Kira nak pergi hospital, rasanya macam semalam ke, semalam pun dah tak apa bergerak dah. Malam pagi tu, pergi hospital, dengar atau mati dah dalam perut. Anak, anak perempuan. Dah lah mati dalam perut. Dia buat ubat pula, 8 jam baru keluar Allah yang si mak ni kaya, cerit-cerit dalam hospital. Sian lah 8 jam baru nak beli keluar Kalau jalan pergi keli dengan mak, tak keleceh. Nak kena cari lain pula. Tak ada nah, kan? Nak kena pergi tengok katalog tak mana-mana pula. Nak kena pilih hak Taman Keladi punya ke? Taman Seriwang punya ke? Dahlah satu kerja lah kan. Pergi main duk ada-ada. Nak abang kata, kita kami ni pergi, saya ni pergi. Menangis, kesian. Mati dalam perut. Saya kata, doktor belah. Dia kata, doktor belah lagi risiko tinggi. Macam-macam-macam, kita buah ubat bagi keluar. Tapi sakit. Hak biasa kenal Betul dia kata, sakit. Saya khutbah Jumaat. Hari tu hari Jumaat. Pagi tu. Oh. Saya khutbah Jumaat sambil menangis. Dua atas mimbar. Cari orang ganti tak ada. Sambil khutbah Jumaat sambil menangis. Orang kata tajuk tak apa nak menangis. Kan? Tapi mesti Pak Ustaz ada menangis. ha, <laughs> kata tahu aku anak mati. Anak perempuan comel. Adi. Anak mami. Ngambulu kening tebal. Pabu celak pula. Oh Allah kalau ada lah ni. Eh eh eh. Mahai oh saya jual. Haa haa. Mau anak mami ke? Anak mami kalau 30 ribu kereta merah satu. <laughs> tak ada kereta merah. Mamu simpan anak mami. Anak mami dicerok dapur sampai reput. Oh, ah, tu dia. Amboi. Mahainya daripada jual anak mami. Ni mami Zimbabwe lah. Mami, mami Zimbabwe. Bukan mami sini. Faham tak? Baik. Yang tu ranking nombor enam yang boleh tolong siapa ada anak kematian kecil-kecil. Tapi kalau yang macam kes saya tadi tu dia keluar dah mati. Kalau dia tempoh tak sampai tujuh hari dia mati maka tak payah buat akikah. Akikah disunatkan pada hari yang ketujuh dan selepas sebelum dia balik. Ulama kata buat pada hari tujuh tak buat hari tujuh hari ke-14. Tak dapat hari 14 hari 21. Sembelih akikah. Tak dapat 14, tak dapat tengok dalam tempoh 2 bulan tak dapat dalam tempoh dua bulan, jangan lebih dua tahun. Tak dapat jangan tak dapat juga dalam dua tahun, jangan lebih sampai dia balik. Nabi SAW suruh buat akikah anak lelaki dua ekor kambing. Sedangkan cucunya Hasan dan Husin bila dilahirkan, Hasan dan Husin bukan kembar. Ha? Hasan lah, lahir dulu, saya tak ingat berapa tahun lepas. Setahun, dua tahun lepas, pada tu baru keluar pula. Apa ni Husin? Dia kira selang lah, beranak lain-lain. Bawa nak lelen. Tak ingat lupa sejarah dia. Dia berapa tempoh tu. Tak ada yang tengok. Tapi kira beranak nak lelen lah. Bukan adik-beradik kembang seiras ke apa. Keluar main tak. Hassan tu abang. Husin tu adik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan buat akikah kepada Hassan dan Husin. Pasal apa? Bapak daripada dua orang ni. Mungkin susah. Sayyidina Ali. Dia tak buat akikah. Tak mampu. Nak cari dua ekor kambing tu. Dia ni dua ekor. Dia ni dua ekor. Jadi empat ekor. Nak cari dia ni sekok, dia ni sekok pun tak mampu. Tiba-tiba Rasulullah ada kemampuan, maka Rasulullah buat kat Hasan sekok, kat Husin sekok sekali jalan. Maka kalau kita tak mampu buat dua kali, dua ekor, buat sekok. Tapi ingat, setengah orang mungkin dia, dia salah faham kot. Dia pergi buat sekok, lepas tu tahun depan dia pergi buat lagi sekok. Dah, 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 Sekali jalan. Jangan dua kali jalan. Sama ada sekali jalan dua ekor untuk anak lelaki ataupun sekali jalan sekok. Dia tak tambah-tambah. Dah buat dah habis. Akikah, akikah. Kita tiap-tiap individu muslim, tiap-tiap -tiap biji kepala semua hidup kena korban sekali, kena akikah sekali. Boleh faham? Terakhir, ranking nombor tujuh yang boleh tolong kita esok daripada mahsyar, setiap amal kebajikan yang kita buat di dunia. Kita semayang, semayang boleh tolong kita. Kalau tadi yang mati anak mati kecil itu, mak dengan bapak dia boleh pegang tangan dua orang. Yang terakhir, Siapa buat amalan, orang tu lah selamat. Ang semayang, isu semayang main tolong ang. Bini ang dia tak main tolong. Siapa posa, Puasa main tolong kita. Nah, main tolong bini dia, pasal bini dia posa, tok laki tak posa, tok laki dia tak, laki dia tak tolong. Contohnya. Siapa sedekah, sedekah main tolong. Siapa buat korban, binatang korban main tolong. Siapa buat haji, haji main tolong. Dan seterusnya lah. Siapa baca Quran, Quran main tolong. Individu individu. Eh, itu kita belajar dalam apa dalam hadis tu kata apa? Eh, uh, tujuh benda kalau kita duduk dalam kubur boleh mengalir pahala boleh tolong kita kan? Wakaf masjid, wakaf kitab, Quran, nah, gali telaga, perdalam sungai, tanam pokok. Kan? Ni semua antara benda-benda saham-saham akhirat kita boleh buat. Yang ni semua main tolong kita nanti benda kebaikan yang kita buat atas dunia. Boleh tuan-tuan? Ha ni, simpan taruh ni tujuh benda. Manalah tahu talian hayat tak dapat, kau ni dapat, kau ni tak dapat, kau ni dapat. Jangan sampai tujuh-tujuh benda tak ada apa nak tolong kita. Salah satunya jangan tinggal buat korban. Nabi kata dalam satu hadis, nak habis dua tiga hadis ni, kalau kita habis insya Allah. Nabi kata dalam satu hadis, riwayat daripada Zaid bin Al-Arqam, hadis riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Dia kata, Qalu ya Rasulullah. Sahabat ni tanya kat Nabi, Ya Rasulullah. Ma hadihil adahi. Dia kata korban ni macam mana ya Rasulullah? Dia ialah macam mana cerita sikit korban. Nabi kata qala sunnatu abikum Ibrahim. Dia adalah sunnah bapa kamu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim digelarkan sebagai Abul Anbiya. Bapa kepada segala nabi dan rasul. Nabi Adam bapa manusia. Nabi Muhammad pula ketua kepada segala umat manusia. Dia ketua pula. Tapi nisbah pada bapa pasal daripada keturunan Nabi Nabi Ibrahim Anak cucu cicit dia ramai jadi Nabi dan Rasul. Maka dia digelarkan sebagai Abul Anbiya. Nah, maka apa kata sahabat lagi? Qalu, ialah tak apalah tu sunnah Nabi Ibrahim. Jadi sunnah Nabi Muhammad, Nabi buat. Qalu, malana minha apa yang kami dapat daripada kami buat korban. Qala, Nabi kata, bi kulli sya'ratin hasana. Dengan setiap bulu dia, kamu dapat kebajikan. Dapat apa? Dapat pahala. Tapi janganlah pergi beli fikirah bulu pula. Ni ada lembu cari hak bulu banyak eh. Dah, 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 dah. Dia bukan nak suruh pergi cari ada bulu. Semua binatang orang buat ada bulu, binatang buat ada bulu. Cuma dia simbolik nak abak, memang binatang mana pun bulu berlambak kita telah kira. Dia nak bagi tahu pahala berlambak Tuhan nak bagi. Macam dalam hadis dia kata apa? Kalau jumpa anak yatim, Usap kepala dia. Berapa banyak rambut yang ada di kepala dia. Tuhan ampun kita punya dosa. Tuhan angkat kita punya darjat. Tuhan bagi pahala. Kalau mai di sekolah saya, budak-budak ya, semua kepala botak. Macam saya. Pakai kepiah hari, hari mana boleh duduk rambut panjang-panjang. Ini orang Pak Haji kita boleh terlarat pakai. Panas lah, kamu. mana? <tuh>, dia berkuap, dia main. Tak boleh, saya tak boleh, saya tak boleh. Tak boleh. Lagi dia main nak pening lah, apa-apa. Kan kita buka, budak-budak depa dok mengaji tahfiz rambut. Potong bila nak mengebar -mengebar, nak mengibat nak kan nak buat jamu-jamu ke -jamu dia. Mengaji yeah. tahfiz. Baik tu mai lo ustaz, rambut tak ada ni nak usap kepala ni. Tak payahlah. Dia suruh tolong ya, bukan dia suruh pegang kepala. Dia nak abang kata orang bila kesian orang usap kepala simbolik daripada ada prihatin pada anak-anak yatim. Ha, tadi tuan-tuan dah pulang tabung tu kira okey tu Untuk tabung anak-anak yatim. Nak bela mereka seorang sikit, dah mengaji percuma. Kan, ya, seorang sikit tolong. Dia, Nabi kata, Ana wa kafilul yatim kahatai ni. Nabi tunjuk macam ni. Aku dan orang yang tolong anak yatim, jaga anak yatim macam ni. Bukan macam tu, macam ni. Duduk sebelah-sebelah, duduk apa-apa esok di akhirat. Allah apa-apa. yang kita nak cari peluang-peluang eh. Talian-talian hayat bagi banyak. Satu hadis. Dua yang terakhir. Nabi kata apa? Man wajada sa'atan siapa-siapa ada kemampuan. Falam yudahi tapi dia tak buat korban. Fala yuqarribanna musallana. Janganlah dia hampir ke tempat semayang kami. Walaupun hadis ni bukanlah merujuk kepada larangan mai masjid dan surau. Kalau orang tak boleh buat korban. Tapi dia lebih kepada tarhib. Nak mengancam. Nak bagi menakutkan. Kalau hang mampu janganlah kedekut, jangan kedekut untuk buat korban. Dia dah abang dah, man wajada saatan, hang mampu. Tak kira macam mana ustaz yang kata mampu ni? Dalam kitab ulama kata yang dimaksudkan dengan mampu siapa-siapa ada ada sumber keuangan, ada duit yang cukup yang boleh dia makan sehari semalam dengan keluarga dia. Kita makan sehari semalam agak-agak pak cik mabah. Mabah ngik. Katakanlah ada anak 4-5 orang yang kita dua lelaki ni. pi market nak beli masak makan apa agak-agak over blow ni. Tak ada itu 50 oh, dah. Dah ni semua ni harga ni. 50 ringgit kot, beli ikan, beli sayur, beli apa, kalau lebih kurang, Bawa apa saya, pun kedebuk, kedebak, kedebuk, kedebak, bodoh-bodoh pun kira 50 ringgit, silap-silap lebih pun. Jangan pergi supermarket, pergi supermarket, ya, sekali satu beg, main 3 400 boleh lebih. Okey, saya bagi contoh. Nak abak kata. Okey, katalah RM50 pun rata dia, senang cerita. Satu hari RM50 untuk makan anak beranak. Tiba-tiba kita jumpa di manakah ada orang buat korban RM700 ataupun RM750 ataupun RM800. Tiba-tiba orang tu pada hari korban dalam poket dia ke, dalam bank dia ke, dia ada duit, katalah RM1,000 ke RM7,800 dia ada ada cukup untuk nak makan dan nak beranak pada hari itu dan ada duit lebih, duit lebih itu boleh masuk korban. Maka dia termasuk orang mampu melaksanakan ibadah korban. Dia tak buat. Nabi seolah-olah macam tak mengaku umat. Seolah-olah. Tapi tak ada lah pasti benda ni sunat. Bukanlah kata tak mengaku umat. Kira macam hang kedekut lah. Hang mampu pun hang tak mau buat. Tanda syukur pada Allah setahun sekali. Dah ustaz, korban ni kami buat dah tuan sudah ke apa. Oh, dengar hadis terakhir. Nabi kata apa? Ayuhan wahai manusia, inna ala kulli inna ala kulli ahli baitin fi kulli 'amin udhiyah. Nabi kata. Wahai manusia, sesungguhnya bagi setiap seisi rumah setiap tahun satu korban. Satu rumah satu korban. Katakanlah taman ni. Taman ni taman keladi No? Taman keladi ni agak-agak bawah pintu rumah. Taman keladi saja. Tiga ibu. Tiga ibu. Dalam tiga ibu ada berapa satu masjid ada berapa surau. Surau. Ha? surau. Lima surau. Agak-agak lah dengan purata, masjid, surau-surau, buat taman keladi ni, setiap tahun berapa ekor. Agak-agak, tak apa. Ya? Tiga ribu rumah. Tiga ribu bagi tujuh. Sepatutnya taman keladi saja dengan tiga ribu pintu rumah orang Islam, mau ada 428 ekor. Agak-agak kita dah buat ni ada 50 ekor. Tak ambil je. Cerai ya. <guluh> dah pasal tak buat. Pasal orang tak faham. Kebanyakan orang tak faham. Saya ingat saya pergi Langkawi sekali. Ceramah di masjid Temonyong, Langkawi. Pantai Cina. Hari saya nak balik. Lalu saya ada kuliah bulanan di sana. Saya mengajak. Jadi tu imam kata kat saya. Ustaz. Ada satu tahun tu, ustaz kami duk iklan ni ustaz, korban lah, pun dekat dah ustaz. Sekok pun tak ada ustaz. Baru ada enam panggung, sekok tak cukup ni. Hari ni khutbah ustaz bos sikit kot. Saya pun nak benda-benda nak, cerita benda lain, tentu dia abang suruh so nak mesti korban ya. Saya balun ni ayat Quran hadis cerita ni. Cerita, cerita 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 saya pun balik. Turun-turun tu saya terus flight saya pukul 3 4 tu saya belah balik. Balik Penang lah. Balik-balik, lepas seminggu rasa macam nak telefon kat Tuk Imam. Assalamualaikum Tuk Imam. Macam mana hari tu lepas-lepas khutbah ni dia orang masuk korban? Alhamdulillah Ustaz. Berapa? 21 Ustaz. Oh. Sebab kita faham. Orang tak faham. Orang tak ada cetusan. Oh, tu ke? Aku pernah buat korban lah. Bukan orang tak mampu. Kita tak cerita kat orang. Orang tak tahu. Kalau dia tahu dia tak mau buat, tu dia yang besar. Ni kita kena cerita kat orang. Oh, kena buat. Satu rumah, satu korban. Bahasa dia mudah faham. Seumur hidup, satu kepala, sekali. Lepas itu kalau dah habis buat dengan isi rumah semua, maka tiap-tiap tahun niat satu keluarga, satu korban. Saya bagi contoh macam ni. Senang-senang punya kiraan. Dalam rumah ada suami, ada isteri. Ada lima orang anak. Contoh. Kalau dia mampu, dia buat korban. Tahun ni dia ambil sekolah lembu, dia balun siap-siap dah. tujuh nama. Tapi tuan-tuan, tahun ni korban mahal, lembu mahal tahun ni. Mahal, gila. Saya tiap-tiap tahun buat, tahun sudah kami punya korban 450 satu bahagian lembu. Tahun ni kami buat tak payah dah. Lembu tak dapat murah, dapat 700. 700 tu kira murah dah di tempat kami duduk ni apa pulau kami duduk ni apa nama tu pulau ni dia panggil pulau Zimbabwe <laughs> pulau kami duduk ni lah ada masjid sampai dekat kat sembilan satu panggung. oh saya kata dahsyat nak buat je nak benda mahal makanan lembu mahal Yang ni mahal transport mahal semua mahal ni katanya lagi tiga bulan semua harga barang semua akan ni gila-gila ah, mampir lagi tau Ni musim-musim korban kita nak main lagi 60 hari, lagi 50 hari lagi. Lagi 2 bulan tuan-tuan boleh tengok. Semua benda semua ni agak. Ni la ni pun pergi supermarket semua la ni dua catu dah. Nak beli tepung, kena beli sikit, kena beli 2 pek, 1 pek. Oh ni apa cerita ni? Eh? Awak dah jadi macam ni? Ha, saya tak mahu cerita tu bab-bab isu-isu dunia, isu negara, isu apa. Yang tu cerita lain. Tapi nak abang kata lah ni barang ni agak. Sini tak tahu lah orang buat berapa sini. Sini awak, kosong-kosong. Ha? Nak okey apa ok Okey-okey tu. Tapi saya tak boleh buat kami tak boleh buat, Orang nak cari lembu tak boleh buat, Kalau buat agak murah-murah, makan mudai. Pasal lembu nak cari kalau nak buat enam, mesti kena dapat lembu bawah pada Pak Ibu. Mana dapat lembu nak cari mana-mana semua. Agak Pak lebih, lima lebih. Mana nak lebih? Dia tak? Boleh lah tapi ni hak lain-lain pun kita nak kena beli yang tu yang ni yang tu yang ni tak apalah. Kan katakanlah sebagai contoh dia tak mampu. Kalau 600 700 pun duit juga tuan-tuan. Kalau kena gaji 2 3000 takat 700 oi eh, boleh tahan juga. 700 nak payah 600 pun nak tolak ni. Yalah kena menabung lah simpan sikit-sikit kan. Maka katalah kalau dia tak mampu tahun ni dia buat korban untuk diri dia. Tahun depan dia buat korban untuk isteri dia. Tahun berikutnya dia buat untuk anak sulung. Bajet-bajet time, tujuh tahun, habislah untuk anak-anak lah rumah. Tahun ke-8, tahun ke-8, niat satu keluarga, satu panggung. Tahun ke-9, tapi yang masalah dua ada tujuh-tujuh nama ni, niat atas nama kawan tu seorang-seorang. Habis dah nama seorang-seorang tujuh orang, maka tahun ke-8 dan seterusnya, nah, satu keluarga, satu korban. Sampai bila? Sampai selama-lamanya. Selalu saya bagi contoh, saya kata, Bak kata Ani kepada Abang Jamil. Ketika Abang Jamil sedang berada di dalam sungai gambar filem Madu Tiga. Dia lari pada bini dia nikah tak apa? Tiga-tiga hambat dia Madu Tiga. Hambat-hambat ni titik tu. Orang dah buat main apa tu dia nak pergi tak boleh. Lalu Abang Jamil terjun masuk dalam sungai. Masa terjun masuk dalam sungai, pergi cerai tiga-tiga orang. Tak apalah, kau padut. Kacau aku, mba tiga-tiga aku cerai, dia kata. Lelah kali, bini hak yang nombor tiga ni, dia kata apa? Dia kata, sayang tak Abang Jamil? Sayang. Okey, dia buat macam ni, buat undang-undang. Abang Jamil, Abang Jamil tak boleh cerai tiga-tiga orang Abang Jamil kena denda. Dia kata, denda apa? Malam ni, Abang Jamil kena balik rumah Kak Tipah, bini nombor satu. Ha-ha. Malam isu, Abang Jamil kena balik rumah bini nombor dua. Nama dia Cik Asna. Malam lusa, Abang Jamil kena balik rumah saya bini nombor tiga. Ani nama dia. Malam berikutnya rumah Kak Tipa. Lepas itu rumah Cik Asna. Lepas itu rumah Ani. Begitulah bergilir-gilir sampai Abang Jamil mampus dia. Dia kata alam tu. Eh, saya ambil dia punya skrip tu. Kita guna untuk kita punya jawapan. Tuan-tuan kena buat korban. Sampai bila? Sampai mati. Ha, jangan tak mampu. <laughs> ah, ha, okay. Sampai bila? Sampai mati. Lagi tak mati. Lagi itulah kena buat korban. Kalau mampu, tak ada istilah dah. Dah kami tun sudah buat dah. Eh, tun sudah, tun sudah lah. Tun sebelum tu, Tuhan bagi setahun nikmat sampai tun sudah. Tun sudah buat korban. Tun sudah punya nikmat sampai tahun ni setahun tahun ni buat korban. Daripada tahun ni sampai tahun depan setahun Tuhan bagi nikmat macam-macam. Tahun depan buat korban. Sampai bila? Sampai ma mati. Kalau mampu. Jadi fikir sendiri lah. Duk mengaji, mengaji dah. Malam ni balik. Mau duk mesyuarat dah nak beranak. Kau mana ina kita ni nak. Oh, kena fikir lah ni. Eh. Nak kena buat korban. Suruh, suruh. Tak ada cadang eh tak ada lagi lah. Tapi nak buat lah. Nak kena umum, tak umum, tak ada ni. Air, tak ada lambat lah, 50 hari lah. Ni kena buat lah. Saya pun poster pun dah keluar lah. Duk bau duk, tadi depan hentak main kat silap sikit. Esok kot mungkin, buat pembetulan sikit, nak tembak-tembak lah. Nak kena abak lah, kami nak buat lah, nak jalan lah. Ya? Ha. Kalau dapat lembu murah-murah kalau ada Pakcik, Pakcik bagi tak saya. Boleh dapat 10 ekor, 20 ekor. Oh, bagus. Boleh dapat 6 hati, saya pun nak. Satu tu Nak cari lembu payah. Tiap-tiap tahun -tiap saya cari lembu hang kecil-kecil sikit. Saya ada make murah-murah. Saya bagi 450 50 lah. Ya. Bayangkan ada satu tahun tu saya buat di madrasah saya, saya dapat lembu murah. Saya ambil satu panggu 250. Banyak tahun lah. 15 tahun yang telah lalu. <laughs> Masa tu ingat lembu 2000 gitu. Saya ambil 250 lah. Dua ratus lima puluh. Pak Ji tahu saya dapat berapa ekor? Enam puluh tiga ekor. Oh, jenuh mandi darah-darah kami. Dua ia, iah, iah, iah. Pagi sampai petang. Tapi Alhamdulillah. Pukul tiga petang, settle. Enam puluh ekor. Settle. Saat kita buat kerja cepat. Ha, yang tu lain kali kita cerita bab-bab pelaksanaan ibadah kurban. Jadi yang pastinya kita, yang mudah-mudahan timbul kesedaran untuk kita pakat-pakat, fikir tahun ini punya kesempatan untuk nak melaksanakan ibadah korban. Ini satu ibadat, maka buat dapat pahala. Melaksanakan ibadah korban, bukan satu benda bida'ah kah, benda baru kah, tak benda ini diriwayatkan dalam Quran dan juga hadis-hadis tentang sunnah dan amalan pelaksanaan ibadah korban. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah bagi kemampuan untuk kita dapat beramal. Kalau ada satu dua soalan, kalau tuan-tuan nak tanya, saya kita kongsikan. Kalau tak ada, kita boleh semayang insyaAllah. Silakan kalau ada soalan. Tanya ya. Uh, buat di tempat kita eh. negara kita lebih memerlukan utamanya buat di tempat kita bukan buat di luar negara. Lepas kata buat korban di Mekah lebih afdal, tak ada riwayat pun kata buat di Mekah lebih afdal. Yang buat di Mekah untuk orang yang buat haji. Siapa-siapa buat haji, dia buat haji ifrat, dia tak kena bayar dam, maka dia kena buat di sana. Bukan kenalah dituntut untuk dia buat korban. Tapi yang duduk di sini buat di sini duk kalau apa di Mekah tu. Apa kata buat di Mekah lebih afdal? Tak, tak ada saya tak tahu, saya tak jumpa riwayat yang kata buat di Mekah lebih afdal. Tapi kalau buat haji umrah kena buat di Mekah. Tak boleh buat di pulau tu. Depa tak buat dalam ni. Eh tak murah. Eh tak murah. Siapa kata murah? Dan tak murah. Kambing di sana pun dah masuk lima enam Rial tau. Rial duk pergi tujuh lah. lapan duit kita dah. Mahal. sana pun mahai. Kita tahu kita duk pergi. Ya bang. Okey. Ha, terpulang lah. Ha. Boleh juga. Ha, nah, kalau kalau tak nak lagi murah daripada duk iklan buat kat India. Nanti ha. 200 lebih. Buat bila kat mana pun. Habis-habis tak ada. <guluh> Dengar-dengar tu 280. Korban mana? Korban India. Dengan syarat yang kena bohong dah. Kalau betul ya. Saya juga kadang-kadang. Sebab -kadang, saya ada pelajar Kemboja sebelum ni. kalau ada apa-apa, saya emergency-emergency, saya dilepas kat Kemboja. Oi, yang aku lembu dah tak ada ni. Ada orang dah minta lagi apa boleh dapat. Murah-murah. Kadang-kadang mungkin murah sikit pada tempat kita. Tetapi kena berhati-hati lah. Ha. kena berhati-hati. Kalau mereka buat betul, yalah, Alhamdulillah. Takut sekejap lagi dia bohong. Ada juga KK mohong. Kan? Main tompang. Padahal tak buat. Balas duit, lepas tu tengok orang buat korban, saja main letak gambar-gambar apa, main tompang main gambar. Oh, jam tu Kita tak nampak. Saya tak boleh. Itu yang kena jawab esok di akhirat. Cuma nak abang kata kalau dah tak mampu sangat nak buat yang yang tempat kita mungkin 8-9 tengok ada orang buat di mana mana-mana yang orang buat. Tak apa. Cuma kalau pilihan antara afdal buat di tempat kita lebih afdal. Ha. Ah. Ah? Ha. Ah, kita makan perkaut tak tidak. Ha? Tak Hutang huh? ah, kita bayar. Ya. Eh? Kita pakai nasihat. Pak si <tuk> Aziz kita kawil dah. Jadi kita akan tunggu datang mul saya kita kawil. Tapi bukan dia orang Ya betul dia Mesti ya. Lah. Ha? Oh, mesti lah. Allah jem. Yeah. Aduh. Lepas tu jumpa dia. Tuan kita itu mati dah. kacau. Ah Oh, tu dia. Nama pun kacau. Tak tahu buat mana. <laughs> Cari taman mana mati dah. Buat macam ni boleh kot. Dia ambil duit tu, pergi selit je lah dia. Pergi selit je lah kubuk dia. Ha, selit kat kubuk dia. <laughs> Pipi duduk di kubuk dia, man, mana mana kubuk apa? Aduh, macam-macam doa ni. Aku minta maaf dulu. Aku masak, masak dulu di kedai. Aku selit udang, ikan, pokok jelah-jelah tu. Ni ada dua tiga puluh ringgit, aku selit celah lah ni, dia. Bayar lah ni. Ha, no? selit. Gamak je lah kot. No? Kalau buat wakaf kulit mungkin boleh kok. Wakaf. Wakaf. Jangan buat tabung macam tabung ni. Kalau tabung ni pelbagai guna. Beli makan, beli apa, beli apa. Wakaf ni kalau macam surau baru nak buat. nak buat tambah tiang tang ni ke. Nak buat kipas hangin tang ni ke. Nak buat benda-benda yang kekal. Sebab buat wakaf dia kekal pahala dia berterusan. Macam mana? eh oh, tambon eh kena bayar ah saya tanah Saya tak nak apa saya tahu ni apa oh, tu tu dua dua tu ha ha guling tu. ha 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 dia ah. Pasal gamak ni kawan nak kena, kena. selak. Ada oranglah tak buat depa marah ah. Ambui mai tak percaya ah selak. Tapi <ganti> ada ah. Jangan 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 tobat tak lepas. Tobat tak lepas buat buat tu. Su, Susu mai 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 berumuk berumuk duk main surau main masjid duk nganga Dia mai duk teringa tu oi tak tahu. Utang-utang Ya. Macam mana? Bawa korban untuk anak. Syarat apa? Ah, tak, tak, tak. Ah, tak, tak syarat. Dia kalau anak tu dah balik, maka tuntutan melaksanakan korban dan akikah, dia tunggu dia besar, dia buat ke dia? Mak bapak dah tak dituntut. Eh, kita kena nak buat, buat sebelum balik. Ha? Settle, korban pun boleh buat sebelum. Kalau dia dah lepas baliak, tunggu dia besar, dia buat sendiri. Tapi kalau kita nak buat pun boleh lah. Tak salah lah. Tetapi tidak dituntut ke mak pak dah. Tuntutan tu dah habis. Ha, tuntutan tu masa sebelum dia baliak. Senang cerita kecil-kecil tu mahu settle dah. Korban, akikah kena buat lah. Korban sekali, akikah sekali. Ha. Ada soalan? Okay. Itu sebab? Oh, daging korban. Hmm. Cara nak pembahagian daging korban ada beberapa cara. Paling sikit, orang yang ambil bahagian korban tu, panggu korban tu, dia ambil dua tiga ketua, eh, bagi ke orang lain semua. Yang tu paling afdal sekali. Cukup ambil sikit, dia ambil balik, ambil lah setengah, setengah kilo ke, sebungkus sikit lagi tu sudah kalau tempat kami kami buat korban kami bagi setengah kilo lah campur tulang dengan daging setengah kilo lah baru boleh dapat bag banyak boleh bagi kat semua jadi kita buat macam mana eh kalau dia ambil sikit tu dia balik goreng-goreng makan sudah buat syarat ya. yang lain yang lain semua bagi lah yang tu paling afdal tu, tu, nombor satu nombor dua dia ambil sekati tadi dia ambil dua tiga ketui sikit yang kedua dia ambil satu kati 600 gram setengah kilo lebih sikit ya? lain semua bagi orang nombor tiga itu pun bagus juga kan? nombor tiga kata kalau dia punya panggung dia setalam ada 15 kilo contohlah isi saja tak termasuk tulang dia ambil satu per tiga dua per tiga bagi orang kalau dia mau lebih dia ambil dua per tiga dia bagi ke orang lain. Satu per tiga. Dan kalau dia mau semua kat dia, dia ambil semua dan dia tinggai satu kati. 600 gram tu bagi ke orang. Kalau dia ambil semua daging korban tu, dia balik makan anak beranak dia saja, maka tak sah korban. Tak boleh. Dia kena bagi juga. Faham tak? Kalau dia makan anak-anak dia lah. Kalau dia bagi juga jiran-jiran dia, tak apa lah. Saya senang. Siapa nak masuk korban dengan kami punya madrasah, dia hanya dapat dua kilo je. Daging dengan tulang. Lebih tak ada. Kalau hama, hampir masuk tempat lain. Pasal apa? Senarai kami ada beribu asnaf yang kami nak bagi. Han tak payah bagi. Ambil dua kilo tu balik masak makan anak-anak. Lain semua kami urus, kami tolong bagi kat semua selesai macam tu kalau kita buat kita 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 punya hak kalau hang tak mau masuk hang rasa hang mau banyak Habis masuk tempat lain lah kami senang yang orang telefon mula sekali telefon masuk korban kan boleh ah, ha, daging macam mana daging uh, apalah ustaz bagilah kat siapa-siapa ah, ha, ok baru masuk senarai kalau dia telefon dia pun dia kata apa? ah, ha, ni ha, daging kami nak ambil semua ambil semua nanti saya check tengok lah Ya eh, Allah penuh ah ha? masuk tempat lain. Senang ya, mau ajak lagu tu ya. Banyak cantik muka. Saya pernah kena satu tahun tu kami buat korban. Dah lah kami buat di madrasah. Dua ekor lembu ya. Dia pakai main bubur pula tujuh talam. Dia main, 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 main duduk, duduk cekap pinggang. Apa kerja tak buat. Selesai dia ambil, dia bulan timba apa semua. Dia balik bila begitu ya. Allah kedekutnya bagilah kat orang seorang sikit. Ha? Ha tu pula lagi teruk. Ha pakai seluar sekarang. Ha, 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 ha. Kerja tak buat tu lagi penyakit. Ha, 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 ha. Aduh. Macam-macam tuan-tuan Sebenarnya tajuk korban ni, dia akan syok kalau tuan-tuan pernah terlibat dalam pelaksanaan ibadat korban. Saya boleh cerita pasal saya duk buat setiap tahun. tahu. Jadi jumpa macam-macam ragam macam-macam pasien, -macam lepas tu duk jumpa lain kita pula. Kalau tuan-tuan tak minat, orang buat korban tuan-tuan tak pernah pi, tak pernah ambil, tahu. Tuan-tuan tak ada soalan mesti korban ni. Pasal apa tuan-tuan tak tahu ragam-ragam dalam hal korban? Hak pelari, ekor. Eh jangan buat main, ekor tu awal lagi. Geng hak lapah tu yang jahat tu. Dia lapah lapah lapahkan kan ekor lah kali. Lah kali tu dia kerak-kerak-kerak tu. Bulan bol poket tu. Kan pakai seluar, seluar askar tadi tu. Poket ada tepi. Hahaha. Dia zumbat masuk ke tepi you. Wah, jahat sungguh kata dia ni. Ah tu dia. Saya kalau buat korban, mesti ada satu AJK kerjaan cari ekor. Ekor tak cukup orang siang. Hahaha. <laughs> Akan Aduh, macam-macam ragam musim korban ni. Tuan-tuan boleh tengok nanti kalau tuan-tuan pernah involve dalam program macam ni, tuan-tuan tengok. Satu-satu penyakit main musim korban. Nak buat ibadat, nak dapat pahala. Tapi pergi duk curi, pergi duk buat tak betul. Ah, jam lah. Pahala tak dapat, boleh dosa pula aku atas. Nah, ni lah, ambil tau sikit sebanyak. <laughs> Ada soalan? Ha? Apa dah? Ha ni dalam ni. Soalan, soalan, soalan. Ustaz kalau buat di luar negara tadi dah jawab dah. Ha, buat sini. Tak banyak soalan ni. Ampa ni mengaji malas tanya soalan. Ha, apa tanya soalan? Sabar soalan? Dulu dah buat akikah untuk anak tapi tak ingat sama ada dah buat korban ke tak. Macam mana? Rasa macam dah buat. Rasa macam dah buat. Oh, ha, itu tak tahu main rasa-rasa payah. Ha? Kalau ragu-ragu buat bila kalau ada kemampuan tak ada masalah. Kalau tak dapat pahala korban dapat pahala sedekah. Dia. Ha, jadi boleh buat ya lah. Kalau rasa kemampuan buat. Eh. Kalau ragu-ragu eh buat atau lah kat anak ni ha, buat lah. Kalau rasa nak buat. Pimai pimai memang tiap-tiap tahun -tiap kita dituntut untuk buat korban. Kalau tak buat tiap nama anak tu pun kan satu rumah satu korban. Bubuh oh, bila tiap nama dia. Eh. InsyaAllah tuan-tuan Tak ampun minta maaf. Ambil masa banyak. Dan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ni. Bermanfaat untuk kita bersama. Jumpa lagi pada siri-siri akan datang. Ada rezeki, jodoh, pertemuan. Dan mudah-mudahan tuan-tuan tak serik dengar ceramah saya hari ni. Kan? Walaupun ambil masa sikit. Pakcik kita daripada berguling, bangun, pi bangun, mai tidur, pergi tidur, mai. Ha kan? Ha, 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 kira, ha. lama tak tahu nak abang, kan? Belengoh, pinggang, sakit. Sakit pinggang, sakit lutut, sakit hati, sakit apa semua dah. <tuh> <tuh> ya, tak apa insyaAllah mudah-mudahan dapat banyak manfaat jumpa lagi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم زدنا علما نافعا ورزقا حلالا واسعا مباركا فيه وعملا متقبلا اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم عليه والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم